bersekutu hadiah di tanah haram itu apa hukum Kata al-Imam An-Nawawi rahimallahu taala di dalam Syarah Muslim pada sekalian hadis yang dikeluarkan oleh Abu Isa At-Tirmizi dalam masalah 371 menunjukkan harus bersekutu pada hadiah ya menunjukkan harus bersekutu pada hadiah dan pada masalah ini ada khilaf antara ulama maka mazhab al-imam al-syafi'i harus bersekutu pada hadiah itu sama ada ia hadiah sunat atau hadiah yang, wa yang wajib <coughs> dan harus bersekutu pula antara sekalian ahli Sekutu itu aku apa? Eh, kita berkongsi lah macam kita apa eh, satu ekor tadi kita sekutu seekor lembu kita bersekutu berapa orang tujuh ha, tuan boleh istirahat dan harus begitu dah pada hadiah itu sama ada hadiah itu sunat atau yang wajib dan harus bersekutu itu pula antara sekalian ahli sekutu itu mahu berbuat hadiah kesemuanya ataupun setengahnya berkenaknya daging saja dan setengahnya berbuat hadiah dan sekiannya berkata imam dan dengan dia berkata imam Ahmad dan jomhur ulama mana dia hadiah ni mana dia nak buat korban yang wajib ada korban yang sunat boleh saya kau lembut ada tujuh bahagian seorang tadi eh, dia ada nazar seorang tadi nak buat hadiah seorang nak buat kafarah eh, ya seorang lagi nak buat niaga boleh tak nazar seorang lagi nak makan seorang tadi ya eh, tujuh bahagian masing-masing niat masing-masing apa -masing. -masing. tu dibagilah ya eh, badembu dengan kambing, kambing boleh bagi yeah. <laughs> Ni sekor-sekor yang ni Itu mana boleh ishtiraf, boleh berbah, bagi hmm. Dan kata Daud <coughs> Daud Daud macam <dia> mana? <coughs> ha? Daud Az-Zahiri Ni sengal daripada anak murid Al-Imam Al-Shafi Dan sampai darajat dia Mujtahid mutlak okay. Haa eh? Ha, tapi oleh kena dia ni kitab dia Satu hal terjadi terbakar habis ni. Jadi mazhab dia tidak digalakkan ya. Bukan dia tak sampai Terajat mustahid Tapi dibimbangi Takut orang mengambil kesempatan ya, Dia cakap ni Daud Imam Daud Atta Az-Zahiri punya pendapat Padahal bukan Kalau kita rojokkan tak ada Ada pun mazhab yang lain empat semua lengkap ada. Jadi mereka tak boleh nak ha, Berlaku kekil Di situ mana Ya, habis jadi mengikut pendapat Daud Az-Zahir dan sengaja daripada ulama Al-Malikiyah ulama yang ber berjalan dalam mazhab Imam Malik harus bersekutu pada hadiah yang sunat dan tiada harus pada hadiah yang wajib ya kalau hadiah yang sunat boleh kalau yang wajib dia tak boleh istirahat mana buat asing-asing Dan kata Imam Malik Tiada harus semata-mata Ya kata Imam Malik Tidak harus mutlakan Apa mutlakan Sama ada wajib atau sunat Tak harus Ya asing buat Dan kata Imam Abu Hanifah harus Jika mereka itu sekaliannya mahu berhadiah Dan jika tiada demikian Maka tiada harus Ya syarat dia nak buat udhiyah tadi Ataupun dia buat korban tadi nak hadiah Ya Ha, boleh. Tapi kalau dia nak buat makan saja tu tak Dia banyak akwal ulama sini, pendapat banyak. Habis tu. Guna masalah 375. Bersekutu pada hadiah ke tanah haram pada apa binatang yang diharuskan syarak. Kata Imam An-Nawawi dalam syarah Muslim dan telah ijma' Mensepakan mereka itu atas bahawa seekor biri-biri kibas Ya tiada harus bersekutu padanya Mana satu bagian nak Kalau kibas, kambing, apa jenis dia tu itu satu bagian saja. Tadi nak bagi tujuh itu ya? Ada juga yang buat korban Dia kawan syek Dekat pejabat dia ramai eh, Itu mazhab dia sendirian berhad Itu mazhab sendirian berhad Tak ada ulama' kata eh, itu, pendapat juhala' Tak ada pendapat Ada dia buat Kita buat kambing Kita kongsi berapa 25 orang sikit sikit Mana kita boleh ambil Tak ada mana ada yang boleh istirahat lembu kebau eh, ataupun unta tu ada pun pada kambing dia tak ada boleh nak nak share nak kunci tak ada sini. dan telah ijma' tu ha? Eh, telah ijma' Mungkin ada ikhtilaf atas bahawa seekor biri-biri kibas tiada harus bersekutu pada kita nak kongsi dua orang tiga orang tak ada. Dan pada hadis-hadis dalam masalah Menunjukkan seekor unta boleh bersekutu tujuh orang ha, Kalau yang besar unta lembu ke bawah tu boleh Tujuh orang berkongsi Ada pun dah kecil dah kambing tu nak kongsi apa lagi ya. Yeah. Lama dia kongsi ayam dah. <laughs> Dan begitu juga seekor lembu boleh juga bersekutu tujuh orang Dan menepati tiap-tiap seorang itu pada tempat tujuh biri-biri kibas lah Haa tu Hingga jikalau ada lah atasnya ha, Kalau ada atas yang muhrim Tujuh dam Dia ada baca muhrim Apa nama muhrim? Orang yang sedang ikhram Sama ada atau umrah ya, Kalau yang haram nikah kita ni bukan muhrim Ini mahram ya, Dalam kita sedap cakap Ini ha, Ni muhrim saya Dia tanya bila kau duduk Mekah dia. Bila kau buat umrah ke Dia tanya dia. Ha, Mahram mana orang yang khurimah Ya khuriman nikah diharamkan nikah Sebab tu kalau dia kata sumbang Dia panggil sumbang mahram Dia tak panggil sumbang muhrim Muhrim adalah orang yang sedang melakukan umrah Yang sedang ihram Jadi hingga jika Lau ada atas seorang muhrim Tujuh dam ha. Makna dia ada tujuh Tujuh dam Dengan lain daripada fidyah pemburuan kemudian disembelihnya seekor unta atau lembu nasai memadai akan dia sekalian dam yang tujuh jadi satu ke eh? satu ekor seekor kambing misalnya jadi dibuat tu diniatkan semua sekali masuk tujuh uh, tujuh dam tadi. boleh uh, habis Kemudian babu maja Api isyaril budn bil isyari budni waktu datang pada menyatakan memberi tanda pada unta Ali bin Abbas anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qallada nak lain wa al hadiah bi shikil ayman bi zil ya khulaifa wa amata anhu dam hasan sahih Daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu rasulullah sallallahu Rasulullah SAW bersabda, Rasulullah er SAW menggantung kalada. Rasulullah er SAW menggantung ia akan dua kasut nak lain dan memberi tanda akan hadiah pada pihak kanan di tempat Zul Hulaifah dan membuang daripadanya akan darah. Kemudian Ani bin Umar, Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam Ishtara hadiahu Ya Min kudaid Daripada Ibn Umar Bahawa sallallahu Nabi SAW Membeli Hadiahnya Daripada kudaid Tengok masalah perbahasan dia Masalah 2376 tu, Ketahuilah kiranya saudaraku Unta yang dijadikan hadiah di tanah haram Korban hadiah eh, diberi tanda akan dia demikianlah diperbuat akan dia oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana hadis eh, yang sahih disebutkan di atas tadi kemudian dalil yang menunjukkan atas yang demikian itu ialah seperti hadis yang dikeluarkan oleh oleh Abu Isa Al-Tirmizi dengan katanya Adi bin Abbas anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qallada na'lain ya yeah? wa ashar al-had fi shikl ayman bi zil khulaifa wa amata anhu dam diriwayatkan oleh seorang sahabat bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam namanya Ila Abdullah bin ya yeah? Abbas radhiyallahu anhu bahawa Nabi SAW telah menggantung ia akan dua kasut yang dibuat pakainya di dalam ihram tu. Ya, Nabi pakai kasut ihram, Nabi ambil kasut Nabi gantung ke leher. Ya, eh, dijadikan, dijadikan hadiah di tanah haram. Dan memberi tanda ia unta itu jadi hadi, hadiah. Inilah di, iaitu ditikam dengan pisar lebar di atas monggol dia. Dicocok anak. Setelah eh, sebelah kanannya di tempat ia mula ihram iaitu Zulhulaifah dan membuang ia akan darah daripada tempatnya tadi. Dan kata Abu Isa At-Tirmizi dan pada bab ini ada riwayat daripada Al-Mansur eh, bin Mah eh, bin Mahzumah. Dan katanya lagi bermula hadis Ibnu Abbas ialah hadis Hasan lagi sahih. Hasan min sahih min tarik yang akhir. Mana dua riwayat, dua jalan hadis. Satu Hasan, satu sah, sahih. Baik, sekarang kita dah bermula amal pula. Atas ini hadis di sisi ahli ilm. Ahli ilm mana ahli ijtihad daripada sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan lain daripada mereka itu. Memikir mereka itu apa? akan taruh tanda Mana mereka ijtihad, disuruh taruh tanda Bila tak bila nak berkorban korban Atau nak buat hadiah Makilah perkataan Al-Sawri, Al-Syafi'i, Ahmad dan Isa Isa Ar-Rahawai Habis Jadi hukum dia sunat tak Katanya telah aku dengar akan Yusuf bin Isa Katanya telah aku dengar akan Waqih Al-Guru bagi Imam Al-Syafi'i Berkata ia pada ketika meriwayatkan akan ini hadis kata wakil Jangan kamu sekalian ambil pandang tilik pada perikatan ahli uh, ar-ra'i in pada ini. Kerana bahawasanya menaruh tanda itu ialah sunnah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, ya. Dan perkataan mereka itu mengatakan taruh tanda itu dia panggil uh, taswih, artinya mengubah Mengubah rupa itulah perkataan bina Sebab apa? Benda, benda itu adalah dibuat oleh baginda sallallahu ya. alaihi wasallam. Kemudian katanya dan telah aku dengar akan Abu Shab Abu Saif berkata adalah kami hadir pada satu masa di sisi Wakil maka kata Wakil bagi seorang yang ada di sisinya. Adalah laki itu setengah daripada orang yang menurut perkataan ahli rayu Orang yang pakai pikiran akal rakyu Yang mengatakan taruh tanda pada unta hadis itu memberi taswih ha, ah Tidak Kata wakil pada laki itu Telah menaruh tanda Rasulullah SAW Akan unta hadiahnya Rasulullah SAW buat dan berkata Abu Hanifah menurut tanda itu ialah uh, tas, taswih artinya mengubah rupa binatang dari asal kejadiannya. Jadi uh, sahut laki-laki itu bagi wakil Ya Tuan wakil Bukannya Abu Hanifah seorang jua yang memikirkan demikian Bahkan dirayatkan daripada Ibrahim An-Nakai pun mengatakan menaruh tanda itu dipanggil uh, Taswih juga Maknanya membuat perubahan Katanya maka aku lihat akan wakil sangatlah marah mendengar perkataan itu dan katanya aku katakan padamu telah bersabda Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam pada menaruh tanda itu dengan jah, aa, dengan jawabkan cakapku itu dengan perkataan Ibrahim An-Nakhai ini Rasulullah ni buat bukan Ibrahim An-Nakhai ha ini, ya. marah guru Imam Syafi'i jawab guru Syafi'i waqaf okay. Idalah eh, dalam syair kata ila al-waqi' il an fa akhbarni bi anna al-ilma wa la Imam Syafi'i kata syakau ila al-waqi' an su'il hajz. Aku adukan halaku kepada Imam Waqi' tentang gangguan hafalan aku. Aku menghafal yang dia terganggu sedangkan Imam Syafi'i punya hafalan kitab muwatta dekat 3 4 -3, tebal tu dia semalam isu. So, <laughs> ya hebat tak hebat Imam Syafi'i punya apa? ha, punya hafalan kuat dia kalau baca kitab ni dia tutup sebelah kan apa, apa dia tengok dia mana tengok semua masuk pun kan tu ha, kena syaitan imam syami satu ketiga dia duduk Ah ha, dia ada pergi imam malik imam malik tu anak dia mengendap malam malam ni lelaki ni hebat ni eh. kau tengok apa amalan ni malam Besok pagi bila ditanya kepada anak Imam Malik Imam Malik kata tak ada yang tengok dia buat ibadah dia tidur je ya. <laughs> Sampai dekat kubur dia tidur Imam Syafi tanya apa yang kau buat Ya, ya Muhammad ya. Ha, Dan Syafiq tu lah Tatuk yang keempat Dia Syafi'i Muhammad bin Idris Namanya. Ha. dia kata malam tadi Aku telah selesai mengistimbat seribu hukum Masya Allah tepung anjat Maknanya dia tak tidur malam tu Dia letak tangan dia ke kepala Satu hukum ni Ayat dengan ayat ni Pam tu hukum satu Tatbit hukum satu Masya Allah kehebatan Imam Syafiq 15 tahun dan mencecah darajat mujtahid mutlak dan jari. bukan tarjih bukan patwa Ya dalam mazhab kita ada tiga mustahid. Ya mustahid empat uh, mustahid yang paling tinggi mustahid pak, uh, mustahid mutlak manis tambah tabi ilish orang yang istimbat hukum dengan kawah yang dia sendiri. Kemudian mustahid uh, Ha, tarjih eh, fatwa Memfatwakan kalam imam Kemudian dia tarjih pula Tiga lapis PK imam syafi'i dia luas ha, uh, setara, imam syafi'i punya hebat tu Jadi dia ceritakan guru dia Satu ketika dia terganggu sikit hafalan dia tadi Syakautu ilal waqi' an sayyil hadzi ba'a fa ba akhbarani bi anna al ilma nurun wa nuru dhahi la yuhdali al asr. Jadi Imam Syafi'i tertengok bukan sengaja tengok. Dia tertengok tumit perempuan. Bukan peha di dengan tumit perempuan tu aurat sikit tertengok dia. Terganggu hafalan dia. Ya, eh? dia mengadu hal pada waqi' Wakil kata Imam Wakil kata bi Bi'annal ilman nurun wa nurullahi la yuhdalil asih Ilmu wa ta ta'ala nur dan no dia tak tunjuk pada orang buat maksiat sesuai dengan tempat yang kotor ya atau hebat tak hebat yang manusia bikin ni ha jadi imam wakil yang kata apa dia marah aku dengar hadis tengok hadis tadi habis ni buat tanda sebab tu yang kau dikurung dan dipenjara eh, itu macam imam wakil marah sebab hadis tadi ada sah ya kan dan jangan dikeluarkan dari penjara Melainkan kemudian daripada telah engkau tinggalkan daripada pertahanmu Malang kau tarik balik perkataanmu. Ha tu. Kerana engkau membelakangkan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Ba Imam Syafi'i kata iza sah al hadis bahawa mazhabi wa iza ra'ayna sahib al bin yamshi 'ala al qabil tu. Ya bila hadis tu hadis sahih itulah mazhabku. Dan kalau aku tengok ada orang berjalan atas air, macam karamat tapi perjalanan dia mukhalif li di syar'i. Ya, menyalahi akan hadis Nabi syarak, ma qabil tu aku tendang aku tak pakai kata ya, Imam Syafi'i ya mana perjalanan Imam Syafi'i berdasarkan ada yang sah yang sah ini lebay-lebay wahabi pula kata Imam Syafi'i ni kata timang budi kuat Rasulullah ada bodoh benda kan, ni Imam Syafi'i lah orang yang paling tepat sekali orang yang mengikut hadis dan memahami hadis hadis tu sahih Jadi dua kan, ni satu dia punya sanad sahih yang kedua pahaman pahaman ha, nak sahih ya kalau sanad aja sahih tapi pahaman tak sahih ha, tu Jangan banyak yang silap Hadis matan tu sahih lah Tapi memahami Memahami tu ada paham sendiri ya, Mesti ada orang yang memahami Dan ahli isytihad lah Orang yang berkelayakan Yang ada otoriti untuk uh, Mentafsirkan dan Mengistimbat hukum-hukum Daripada Quran dan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Ya habis itu uh, ada kata Imam Wak Imam Wak Kandar, dia kata ha, sebagai Taswih Bahkan juga dia adalah Perbuatan Rasulullah SAW Dengan hadis yang sah Yang sahih Kemudian masalah 377 Ila akhir wabah